Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang kepada semua yang baru saja join kita punya webinar pada hari ini. Di mana hari ini kita akan kupas serba sedikit tentang topik managing people using colored brain through colored brain communication, ataupun berdasarkan buku yang saya tulis ni, komunikasi warna, yang mana buku ini dapat ditulis di dalam bahasa Melayu. Dan pembentangan saya pada hari ini, saya akan menggunakan medium bahasa Melayu dan disebabkan oleh saya cuma ada lebih kurang setengah jam saja hari ini, saya rasa jom kita terus kepada konten pembentangan kita pada hari ini. Okey, so pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada SMR Group kerana menjemput saya untuk program pada hari ini. Dan sedikit tentang apa yang saya akan kongsikan adalah tentang the colored brain communication. Saya akan kongsikan sedikit konteks dan saya akan terangkan tentang 4 warna atau 4 color dalam the colored brain dan mengapa setiap warna ni berbeza, dan seterusnya kita akan pergi ke aplikasi bagaimana kita boleh mengaplikasikan dalam, terutamanya dalam menguruskan manusia dan juga kepimpinan dan sebab apa yang saya perhatikan, kepimpinan banyak dipengaruhi sebenarnya oleh komunikasi warna ataupun the colored brain. Okay, so 3 perkara yang kita akan cover hari ini adalah kita akan, ini beberapa soalan adakah orang lain nampak seperti mana apa yang kita nampak, dan apa yang saya panggil perspektif adakah kita juga melihat perspektif seperti mana orang lain melihat. How can we avoid miscommunication that causes costly mistake? Persoalan dia, pernahkah anda memberikan satu statement, memberikan satu arahan ataupun menerangkan sesuatu kepada seseorang yang anda rasa sangat-sangat jelas, tetapi orang yang mendengar tu tiba-tiba dia buat totally berbeza dengan apa yang kita communicate. Dan yang ketiga adalah others around you underperforming because you are accidentally being a brain racist. Adakah kita kadang-kadang dengan secara tak perasan kita menyebabkan orang di sekeliling kita ni underperform, tidak dapat perform dengan baik hanya kerana kita, dia punya term kat situ dipanggil brain racist, ataupun kita judge orang berdasarkan brain mereka. Okey, itu apa yang kita akan coverkan serba sedikit pada hari ini. Dan saya ingin mulakan dengan satu quote daripada Alias Nin. Dia kata, we don't see the world as it is, we see the world as who we are. Kita tidak nampak dunia ni seperti mana dunia ni, tetapi kita nampak dunia ni seperti mana siapa kita sebenarnya. Siapa kita yang akan menentukan apa yang kita nampak, apa yang kita lihat dan apa yang kita faham tentang suatu perkara. Okey, sebelum kita ke topik colored brain, saya nak bercakap serba sedikit tentang the colored glass syndrome. Okey, cuba bayangkan anda semua memakai kacamata. Okey, contoh saya sekarang ni saya memakai kacamata, tetapi kacamata ni kacamata biasa. Cuba bayangkan sekiranya anda memakai kacamata yang berwarna. Contohnya kita ada kacamata berwarna merah dekat sini, okey, ataupun the red colored glass, dan satu orang lagi memakai kacamata berwarna biru ataupun the blue colored glass. Okey, persoalan, adakah mereka akan nampak benda yang sama? Okey, dan apa yang kita boleh simpulkan kat sini, mereka mungkin melihat kepada benda yang sama, tetapi apa yang mereka nampak mungkin sedikit berbeza. Okey, dan dekat situlah kita panggil the colored glass syndrome, yang mana kita menginterpretasikan apa yang kita lihat berdasarkan apa yang kita nampak. Okey, sebelum tu saya nak bertanya kepada kita punya peserta hari ini. Sekarang kita ada 69 participants. Sekiranya anda pernah mendengar tentang colored brain, ataupun anda telah pun membuat ujian tentang colored brain, ataupun ada orang pernah cakap terangkan kepada anda tentang colored brain, boleh tak anda typekan komen sikit, anda yes pernah ataupun tak pernah, ataupun kalau pernah mungkin anda boleh typekan juga. Kita buat sesi ni interaktif sikit. Saya pun nak tengok juga berapa ramai yang sebenarnya yang sudah menghadiri program mungkin sebelum ni. Colored brain apa yang anda pernah ada, kalau ada yang blue brain ke green brain kat sini. Okey, Puan Zurina Abdul Aziz, Waalaikumsalam. Colored brain, what happen if group differ color brain can work together? Okey, itu apa yang kita akan coverkan nanti juga.
I went to the colored brain in drilling company. Okay, menarik. Pernah pergi Okay, ramai yang tak pernah. Okay, purple brain. Okay, okay, Tuan Mior pernah attend daripada Coach Elfilani Okay, my brain is green. Okay, Puan Zurina green brain. Okay, yang ni tak pernah. Okay, belum pernah. Left right brain adalah. Okay, dalam buku saya ada kupas bersedikit tentang left brain, right brain dan kajian yang dijalankan oleh Roger Sperry tentang dipanggil left brain, right brain, dan satu part dekat tengah-tengah ni dipanggil the corpus callosum yang sebenarnya menggabungkan, yang merupakan jambatan kepada left dan right brain ya. Okay, heard about it but not in detail. Okay, thank you very much. Never heard about the colored brain syndrome. Okay, this is colored glass syndrome. Okay, colored glass syndrome adalah sindrom kacamata berwarna ataupun the colored glass syndrome ni mengatakan bahawa kadang-kadang kita nampak macam daripada perspektif red kan, tapi orang lain nampak daripada perspektif blue, dan kadang-kadang kita tidak berusaha untuk memahami perspektif mereka. Dekat situ biasanya konflik komunikasi akan berlaku. Okey, terima kasih kepada semua yang memberikan respons. Okay, so saya akan terus zoom kepada the four colours, the green brain, the red brain, the blue brain dan the purple brain. Okay, dekat sini kalau kita lihat dekat gambar rajah ni, okay, kalaulah boleh kita ambil otak dan kita scan lebih kurang, bukanlah scan maksudnya kalau kita boleh nampak bagaimana pergerakan informasi di dalam otak kita ni, inilah dia ni corak-corak yang ada dalam proses pemikiran kita yang mana saya akan mulakan dengan the green brain. Okay, the green brain adalah satu proses yang dipanggil the chaotic processor ataupun proses yang random yang mana dia ada maklumat sana sikit, sini sikit, sana sikit, sini sikit, sana sikit, sini sikit, sana sikit, sini sikit, dan maklumat-maklumat ini sebenarnya tidak berhubung. Dan apabila maklumat-maklumat ini tidak berhubung, apa yang berlaku adalah seorang green brain dia akan nampak sesuatu benda dalam gambaran kasar, big picture dan fuzzy, agak-agak kabur. Dan untuk green brain memaham sesuatu perkara, sesuatu topik ataupun sesuatu benda baru, green brain perlu mengambil tindakan. They need to take action. Kalau mereka ambil tindakan, if they take action, baru mereka akan faham. Sebab tu kita akan nampak seorang green brain adalah seorang yang akan cepat mengambil tindakan. Dan orang lain mungkin akan judge, orang lain mungkin akan salah faham terhadap green brain, yang mana green brain ni macam seolah-olah tidak sabar, tak menyabar, tak sabar untuk melakukan sesuatu. Okey, seorang green brain juga disebabkan oleh maklumat yang banyak yang ada ni dan disebabkan oleh maklumat ni tidak berhubung, seorang green brain lebih fleksibel dalam melakukan sesuatu. Contohnya hari ni dia mungkin kata A, tapi esok beliau melihat situasi macam tak berapa menarik, so dia mungkin ubah kepada B ataupun kepada C. Fleksibel. Bagi mereka dia seolah-olah macam fleksibel, adapting to the situation, mengadaptasi terhadap sesuatu situasi, tetapi kepada orang lain mungkin nampak macam green brain ni macam lalang sikit kan, dia macam gerak ke sana sikit, gerak ke sini sikit. Okey, green brain juga dari segi disebabkan oleh banyak maklumat dan maklumat tidak berhubung, green brain cepat untuk mendapatkan idea, yang mana kalau kita tengok dalam perbincangan kalau kita ada orang green brain dalam team tu, seorang green brain ni akan cepat keluarkan idea, dia akan cepat keluarkan okey, kita ada masalah dekat sini, masalah begini. Orang green akan cakap, okey, kalau masalah itu kenapa tak buat macam ni? Kenapa tak buat macam ni? Kenapa tak buat macam ni? Idea tu banyak Dan again, green brain punya, because of they can see big fuzzy picture, kebiasaannya idea-idea yang ada pada green brain adalah idea-idea yang gambaran kasar, bukan satu idea yang detail. Dan kadang-kadang bila dia memberikan cadangan, memberikan idea, orang akan cakap, oh bagus idea tu, tapi macam mana kita nak laksanakan? So orang green brain akan cakap, okey, kita kena buat dululah. Kalau kita buat, baru kita faham. Kalau kita tak buat, mungkin dia tak jelas lagi apa yang sebenarnya idea tu. Okey, so orang green brain juga boleh fokus on, okey, walaupun idea dia banyak, kadang-kadang orang green brain ni dia mungkin nak buat banyak benda. Dia mungkin ada projek A, projek B, projek C, projek D. Tapi orang green brain cuma boleh fokus on one thing at a time. Satu benda dalam satu masa, disebabkan oleh proses pemikiran yang tidak berhubung. Dan sebagai contoh, kalau dia tengah buat projek A, dia akan fokus pada projek A dan dia akan berhenti sekejap projek-projek yang lain. Sehinggalah dia berhenti projek A, dia mungkin buat projek B. Bila dia buat projek B, kemungkinan dia akan lupakan sekejap projek A.
Okey, yang mana green brain ni akan dan disebabkan oleh pemikiran yang tidak berhubung ni, green brain juga mungkin tidak berstruktur. Dia mungkin boleh jump daripada projek B ke projek D, projek D ke projek C ke projek A based on yang mana lebih urgent, mana yang dia rasa, especially dari segi bila nak kena submit dan sebagainya. Okey, dan bila saya katakan one thing at a time, saya bagi satu senario. Contohnya sekiranya saya seorang green brain dan saya sedang menonton television, contohlah tengah tengok movie. Sekiranya ada seorang dekat sebelah, sahabat datang untuk berborak dengan saya, seorang green brain mungkin ada satu masalah, satu dilema, yang mana sama ada mereka nak berborak ataupun nak melihat menonton television. Sebab apa? Sebab mereka boleh fokus on one thing at a time. Kalau dia borak, dia punya TV dah lari, dia punya jalan cerita. Kalau dia tengok TV, dia mungkin tak dengar apa yang orang yang di sebelahnya bualkan. So focusing on one thing at a time. So green brain boleh fokus on one thing at a time. Okey, dan disebabkan oleh green brain dapat sedikit idea, kadang-kadang dia terus nak buat, kemungkinan besar seorang green brain mungkin melakukan banyak kesilapan ataupun they make a lot of mistakes. Tetapi green brain is the fastest to recover from mistake. Green brain cepat untuk recover, untuk memperbaiki berdasarkan kesilapan-kesilapan yang dibuat. Okey, ini contoh thinking process ataupun proses pemikiran seorang green brain. Okey, dia dapat sikit information, dia terus take action. Dia terus take action, orang cakap, apa ni, tak menyabar ke apa. Okey, dia macam terus tak sabar, terus buat, dan baru mereka membuat analisis, dan daripada analisis ni mungkin dia dapatkan lagi sedikit information dan terus lagi mengambil tindakan, mungkin analisis sedikit dan terus lagi ambil tindakan. So ini thinking process of a green brain. So dalam arti kata lain, kita boleh simpulkan green brain ni dia punya filosofi, dia punya falsafah lebih kepada just do it. Kita jalan dulu, kita redah dulu. Okey, kalau orang cakap kita redah dulu, okey, kemungkinan seorang tu adalah seorang yang green brain. Okey, kita move kepada second color, kita panggil the red brain. Okey, the red brain mungkin berbeza dengan green brain tadi, yang mana green brain dapat idea terus jalan dan mungkin dia figure out along the way. Tetapi red brain dia tidak begitu. Red brain perlu mendapatkan fakta, mendapatkan beberapa maklumat, mungkin beberapa pandangan, dan apa yang mereka akan buat adalah mereka akan analyze. Okey, arrow di sini represent the analysis. So dia akan analysis sampai dia dapatkan satu mungkin option A dengan option B. Option A dia dah fikir dah apa, kalau dia ambil option A apa kesan dia, option B apa kesan dia. So dia akan lagi analysis sehingga dapat yang final conclusion. Dah betul-betul dapat satu conclusion, tak terus buat lagi. Dia akan just to be sure, just nak make sure yang benda tu tak salah, dia akan tengok balik dengan fakta-fakta yang asal, dia akan analisis lagi, analisis, barulah mereka akan buat keputusan sama ada nak buat ataupun tak nak buat. Okey, cuba bayangkan seorang green brain terpaksa bekerja dengan red brain, apa akan berlaku? Apa kemungkinan akan berlaku? Okey, kemungkinan green brain akan kata, jom kita buat ni, idea A bagus. Okey, red brain kata, okey bagus idea A. Okey, green brain akan cakap, okey jom kita buat, kita execute sekarang. Red brain akan kata, nanti dulu. Kita nak kena kaji dulu, kita kena dapatkan fakta, kita nak buat kajian, kita nak kena buat nak kena pastikan benda ni. Okey, so dekat situ mungkin green brain cakap, kalau nak kaji sampai bila nak jalan? Okey, dia macam dekat situ kemungkinan konflik sebegitu mungkin akan berlaku. Okey, seorang red brain apabila mereka membuat keputusan, mereka memerlukan objektif. Mereka perlu ada objektif dan apa yang tindakan mereka tu align dengan objektif yang mereka dah cipta. Kalau organisasi, objektif organisasi lah. Kalau personal, objektif personal lah. Dan objektif ni kebiasaannya dia ada satu tempoh jangka masa yang panjang. Mungkin objektif, mungkin ada satu goal 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Dan tindakan apa yang mereka buat hari ni, mereka dah fikirkan kesan dia mungkin 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, mungkin 30 tahun. Kesan dia jangka masa panjang, dah siap-siap take into consideration, dah siap berfikir tentang kesan jangka masa panjang. Okey, dan red brain lebih fokus yang mana bila objektif dah ada, so mereka akan tolak tapi benda-benda yang mungkin tak berkenaan, yang tidak membantu dalam mencapai objektif mereka tersebut.
Okey, dan dekat sini disebabkan objectivity because of this objectivity dan disebabkan terlalu objektif, kadang-kadang orang red brain ni mungkin disalahertikan, disalahfahamkan sebagai seorang yang macam seolah-olah tidak mempunyai perasaan. Bukan tak berperasaan lah, tapi seolah-olah macam tidak mempedulikan perasaan. Okay, because of they are very objective. Okay, contoh dalam perbincangan, kita dah bersetuju esok kita akan jalankan projek, semua orang akan datang berkumpul dekat sini dan untuk kita jalankan sama-sama. Tiba-tiba ada salah seorang team member kata, minta maaf, esok tak dapat datang, kucing saya sakit. Okay, so seorang red brain akan cakap, okay, itu your problem. I don't want to know about your problem. Atau kita dah agree esok datang, semua akan datang. Okay, so orang yang tu mungkin kata, bos aku ni mungkin tak sensitif lah, tak faham perasaan aku. Okay, bukan tak faham perasaan tetapi dia objektif. Okay, because of this objectivity ni juga, because of the structured punya thinking process ni, seorang red brain most of the time mereka dapat membezakan di antara personal dengan professional. So they can separate between personal and professional. Yang mana kita boleh bergaduh dalam keadaan profesional tetapi balik kerja, dah waktu personal, mereka boleh berbaik-baik semula seolah-olah macam tak ada apa-apa berlaku. Tiba-tiba dekat kedai mamak kata, jom lepak sekali. Tadi member yang tadi baru lepas kena marah kata, tadi marah ni okey pula. Okay, so in other words, they can separate. Sama juga dalam keadaan kita personal, kita memang dah sahabat dengan dia, kita memang dah buddy-buddy, dah laga bahu dan sebagainya. Tiba-tiba kita terpaksa bekerja dengan mereka, mereka akan treat kita secara profesional. Okay, red brain kemungkinan red brain because of dia dah dapatkan semua maklumat, fakta, analisis dan sebagainya, dah buat kajian dan sebagainya, biasanya keputusan yang mereka buat tu jaranglah melakukan kesilapan. Tetapi sekiranya mereka melakukan kesilapan, mereka akan mengambil sedikit masa yang lebih lama untuk recover untuk memperbaiki daripada kesilapan. Kenapa? Sebab sekiranya mereka melakukan kesilapan, mereka nak buat keputusan baru, mereka terpaksa go through balik proses-proses untuk membuat keputusan ni tadi. So sebab itulah red brain dia punya thinking process lebih linear ataupun kita panggil the linear process, the information, analysis, action. So dia lebih linear. Dan seorang red brain juga biasanya dia nak buat, kalau buat betul-betul do it right the first time. Buat kali pertama kita buat betul-betul. Okey, dan kita teruskan dengan warna ketiga yang kita panggil the blue brain. Okay, blue brain mungkin sedikit berbeza berbanding dengan red brain dengan green brain tadi, yang mana green brain tadi everything is not connected, for blue brain everything is connected and everything is connected through sensitivity. Seorang blue brain ni kadang-kadang kita boleh nampak mereka lebih sensitif terhadap persekitaran. Contohnya hari ni saya tak berapa sihat tapi saya buat-buat macam okey. Datang ke pejabat macam biasa, tiba-tiba ada satu orang tegur, Johan, awak ni okey ke tak? Cakap, saya okey. You tak macam biasalah. Saya rasa macam ada something tak kena dengan you. Okey, so seorang kemungkinan besar seorang blue brain. Dia ada satu benda yang kita panggil the sixth sense. Okey, kita panggil seolah-olah macam dia ada satu gerak hati. Dan kebiasaannya seorang blue brain dia akan membuat keputusan berdasarkan dia punya gerak hati. Fakta mungkin betul, maklumat semua mungkin betul, tapi somehow I rasa macam something tak kena lah. Okay, dia akan trust dia punya gut feeling, dia akan lebih berpandukan dia punya gerak hati. Okay, dan seorang blue brain because of everything is connected, segala-galanya tentang pengalaman-pengalaman yang lepas akan sentiasa berhubung kait. So maksudnya sekiranya tadi kita kata red brain, personal, professional. A blue brain mungkin akan menghadapi sedikit masalah yang mana personal and professional because of everything is connected adalah satu perkara yang mungkin sama. Sebab tu kita tengok seorang blue brain walaupun kena marah dekat professional, dia akan terbawa-bawa ke dalam dia punya personal life. So dalam arti kata lain, kalau seseorang tu dia memang tak suka dalam kehidupan dia personal, tiba-tiba kita suruh mereka bekerja dalam keadaan profesional dengan orang yang dia tak suka tu, kemungkinan akan effect dia punya performance. Okay, seorang blue brain juga because of everything is connected, persekitaran sangat mempengaruhi mood. Okay, kalau dia punya persekitaran berserabut, otak dia pun akan jadi berserabut, dia akan kacau dia punya mood. Sebab tu environment is very important untuk seorang blue brain. Pastikan environment conducive untuk mereka melakukan sesuatu.
Okay, berbeza dengan green brain. Green brain because of everything is not connected. Kadang-kadang meja boleh bersepah tapi dia fokus dekat satu tempat, mereka boleh still produktif dalam keadaan begitu. Okay, seorang blue brain juga because of everything is connected, seorang blue brain boleh multitask. Okay, multitask konteks dekat sini adalah sambil membuat satu perkara, mereka boleh buat 2-3 perkara berbeza. Contoh yang saya berikan tadi pada green brain susah nak multitask. Sambil tengok TV dia nak borak dengan orang sebelah, susah. Tapi seorang blue brain sambil tengok TV, mereka still masih boleh berborak dengan orang di sebelah. Maksudnya seorang blue brain, saya ada seorang kawan blue brain, sambil buat design dia boleh tengok movie kat sebelah. Sambil follow cerita movie, design dia pun sangat cantik. So that's satu kelebihan the blue brainers. Okay, blue brain, kalau orang ceritakan masalah kepada blue brain, dia akan empathy, dia akan menganggap seolah-olah masalah tu masalah mereka sendiri. Dan kadang-kadang orang yang menceritakan masalah tu balik, dia dah lupa dah masalah dia. Tapi seorang blue brain yang mendengar masalah ni kadang-kadang terbawa-bawa, balik rumah pun terfikir, ya Allah, macam manalah nak selesaikan masalah orang tu tadi. Okay, so itu sedikit tentang blue brain. Okay, blue brain most of the time they make decision based on gut feeling, intuition, panggil intuition. Kadang-kadang sebelum dapat information pun dia dah buat analisis. Orang tu datang dari jauh, dia dah start fikir dah, orang ni macam mana something tak kena je. Okay, walaupun tak ada maklumat, tak ada fakta lagi. Okay, analysis, information, baru ambil tindakan. Sambil ambil tindakan mereka mesti berfikir, kalau dia ambil tindakan macam ni, orang ni rasa macam mana, orang tu fikir macam mana, akan menyusahkan Pak Gad ke tak. Okay, benda-benda macam tu. Okay, itu blue brain. Dan finally adalah purple brain. Okay, seorang purple brain adalah kita panggil dia relational processor, ataupun dalam pemikiran purple brain, everything is connected, segala sesuatu berhubung, dan everything is connected through data ataupun through maklumat. Okay, maklumat sangat-sangat penting bagi seorang purple brain, yang mana with the absence of information, it is very difficult for purple brain to make decision. Tanpa maklumat yang cukup, sangat-sangat sukar untuk seorang purple brain membuat keputusan. Dan sekiranya seorang purple brain disuruh buat keputusan dengan keadaan maklumat tak cukup, mereka akan rasa stres sikit. Okey, so sekiranya ada seorang yang memerlukan maklumat yang mungkin banyak maklumat untuk membuat keputusan, dan kadang-kadang orang mungkin salah faham, purple brain lambat buat keputusan. Okey, sekiranya anda perlukan maklumat, kemungkinan besar anda adalah seorang purple brain. Okey, dan maklumat-maklumat yang ada ni pula semua berhubung, berkait antara satu sama lain. Kalau kita boleh nampak dekat sini, maklumat ni berkait dengan sini, maklumat ni berkait dengan sini, maklumat ni berkait dengan sini, dan disebabkan itu seorang purple brain akan melihat sesuatu perkara itu seolah-olah macam satu sistem. Yang ini berkait dengan sini, yang ini berkait dengan sini, dan disebabkan itu seorang purple brain ada satu kelebihan. Sekiranya mereka bekerja di bahagian operational ataupun mereka bekerja dalam keadaan macam perlukan SOP yang detail, satu kelebihan pada purple brain. Dan seorang purple brain juga, kalau mereka membuat sesuatu, mereka perlu merancang. Okay, ada pepatah mengatakan, if you fail to plan, you plan to fail. Okay, kemungkinan besar. Okay, of course, in general, yes, we have to plan. Tapi seorang purple brain, apabila mereka plan, mereka merancang dalam keadaan yang detail. Contohnya nak merancang hari sukan. Okay, mereka dah ada setiap perincian, berapa orang akan datang, berapa bajet, siapa VIP, catering kat mana, layout macam mana, dekat sini siapa duduk, kat sini siapa duduk. Kalau dia ada plan A, plan B, plan C. Kalau orang ni VIP datang lambat, apa nak kena buat. Kalau hujan, apa nak kena buat. Kalau caterer tak sampai, apa nak kena buat. Okay, dia ada plan B, plan C, plan D. Okay, kalau contohnya, kalau kita bagi green brain tadi, green brain, kalau hujan macam mana? Okay, nanti kalau hujan, masa hujan nanti kita fikirlah. Sebab mereka boleh buat keputusan spontan. Tapi purple brain tidak boleh. Purple brain perlu merancang. Okay, dan seorang purple brain juga, kebiasaannya seorang purple brain, mereka akan dapatkan satu perkara, dia akan go deep, very deep, dan seorang purple brain juga kemungkinan mereka jarang melakukan kesilapan sebab mereka merancang, mereka mendapatkan banyak maklumat sebelum membuat keputusan. Dan sekiranya mereka still buat kesilapan, seorang purple brain boleh recover a little bit faster berbanding dengan red brain tadi. Kenapa? Sebab maklumat sudah sedia ada, mereka perlu buat maklumat yang baru. Okay, ini thinking process seorang purple brain. Information, analysis, action. So, seorang purple brain mungkin ambil keputusan mungkin sedikit lambat, tetapi keputusan yang dibuat berdasarkan maklumat
maklumat yang sebenarnya mencukupi. Okey, so itu 4 color kalau kita boleh bagi perincian dekat sini, serba sedikit tentang 4 color. Kalau orang kata color mana yang paling baik, sebenarnya setiap warna ada kelebihan, setiap warna ada juga kelemahan dia, dan berdasarkan table ini, gambar rajah ini menceritakan serba sedikit tentang the 4 colors. Okey, agak-agak berdasarkan penerangan saya yang ringkas sebentar tadi, adakah anda boleh roughly estimate agak-agak anda seorang color brain yang berwarna apa? Kalau ada yang boleh reflect sikit, adakah anda seorang yang macam dapat idea tu nak jalan, ataupun anda no, I need to pastikan dulu fakta dia, analisis nak kena kaji dulu, nak kena, ataupun anda seorang yang macam I rasa okay. The blue brain kita panggil the people person. Blue brain ni kadang-kadang dia macam nak kenal blue brain, kadang-kadang senang dia nak dapat nak buat kawan. Dia pergi pasar, keluar daripada pasar silap-silap ada 5 orang kawan baru. Okay. Dan purple brain memerlukan maklumat yang banyak. Okey, adakah mungkin seseorang itu mempunyai 2 atau 3 colored brain? Okey, dia punya dari segi teorinya, dari segi kajian yang dijalankan oleh Arthur Kamazi ataupun dia punya founder of colored brain, dia kata setiap daripada kita sebenarnya we are born with one colors, but somehow because kita ada brain flexibility, kita ada brain plasticity, kita boleh adapt, kita boleh pelajari warna-warna yang lain. Okey, sebagai contohnya saya seorang green brain dan saya belajar engineering. Engineering ni very much red punya environment. So saya develop certain parts of red, dan saya berkawan dengan orang blue, saya develop certain part of blue, tapi dia tidak merubah warna kita yang asal. Saya harap itu menjawab soalan daripada Dina Adam. Terima kasih kerana bertanya. Okay, this color brain theory is related dengan personality traits ke? Okay, terima kasih, very good question. Okay, menurut Arthur Kamazi tak suka digelar sebagai personality sebab personality tu dia sangat complicated, ada banyak faktor yang menjadikan personality seseorang. Color brain merupakan maybe a small part of personality. Okey, ada sebarang proses untuk mengenal pasti warna brain kita. Of course, satu kita boleh buat berdasarkan penerangan tadi, kita boleh reflect. Yang kedua, kita boleh buat assessment, kita boleh buat kita panggil inventory test untuk kita kenal pasti. Okey, kalau boleh saya just okey, kalau boleh saya ke slide ke belakang ni. Okey, ini antara test yang kita boleh buat. Ni sebenarnya result saya dapat green brain agak tinggi dekat sini. Okey, this is your color brain. Okey, the second part of the graph very much explains about menerangkan tentang color brain yang mana yang mungkin kita mempunyai masalah apabila kita berkomunikasi. Contohnya kat sini saya lebih mudah bercakap dengan green brain. Saya seorang green brain yang lebih mudah bercakap dengan green brain. Konflik kat sini tak tinggi sangat, tetapi saya kemungkinan akan berlaku konflik dengan seorang yang red brain dan mungkin juga seorang yang purple brain. Okey, ini contoh test yang kita boleh buat untuk ni, untuk menjawab soalan daripada Lashmi. Okey, so kalau boleh saya teruskan daripada masa yang terhad yang kita ada. Okey, beberapa manfaat untuk kita pelajari color brain ni. Pertama sekali adalah kita mengenal diri. Sebab color brain ni sangat berkait rapat dengan cara kita membuat keputusan dan cara kita mempelajari sesuatu benda yang baru. Okey, contohnya dekat masa saya belajar dulu, saya belajar dekat sekolah dulu, saya tak suka baca buku teks. Sebab apa? Kalau saya baca buku teks, saya macam lost. Tapi saya suka straight away pergi ke belakang dan buat latihan. Why? Because of green brain, they need to take action. So saya tak baca buku teks, saya terus buat latihan, saya jawab soalan based on mistake daripada kesilapan yang saya buat, baru saya rujuk balik dekat teks tu. So saya tak perasan dengan tu tapi that is apa yang saya comfortable. Even sekarang ni apabila saya dah meningkat dewasa, saya masih selesa untuk jalankan dahulu, pelajari along the way. So yang pertama sekali kita kena kenal diri kita siapa dan kita boleh adjust, kita boleh tahu kekuatan kita dekat mana, kelemahan kita dekat mana dan apa yang paling compatible dengan kita punya thinking process. Okay, yang kedua adalah formation of teams.
Of course saya seorang green brain, saya akan suka bekerja dengan another green brain sebab mereka melihat daripada perspektif yang sama. Mereka nampak apa yang saya nampak. Tetapi dalam tim kita perlukan team members yang dapat menampung kelemahan kita juga. Sebab tu saya suka bekerja dengan seorang purple brain, saya suka bekerja dengan seorang red brain, saya suka bekerja dengan blue brain sebab mereka ni akan selesaikan masalah-masalah yang saya tak berapa suka buat. Contohnya purple brain, saya dulu ada team member seorang purple brain. Saya bagi just instruction, dia terus siapkan everything because of dia detail. Dia buat semua dalam keadaan yang detail. So saya rasa macam selesa sangat sebab senang kerja saya selepas itu. Okay, dan dia pun happy because of dia dapat buat kerja yang compatible dengan cara proses pemikiran dia. Okay, yang ketiga, increase productivity. Okay, kadang-kadang kita dalam organisasi kita buat job rotation. Contohnya, okay, tahun lepas you dah buat, you dah jadi project manager untuk merancang hari sukan. Okay, tahun ni kita rotate. Kita rotate bagi seorang yang lain pula. Okay, kadang-kadang orang yang kita rotate tu, kita bagi job yang mungkin tak sesuai dengan mereka punya the brain color. Contohnya seorang purple brain mungkin bagus buat audit sebab dia detail. Tapi bagi seorang green brain buat audit mungkin dia macam susah sikit sebab dia tak berapa detail. Okay, contohnya in communication, PR dan sebagainya, seorang blue brain mungkin ada sedikit kelebihan sebab seorang blue brain memang memahami manusia. Dan contohnya dalam HR, HR kalau orang blue brain jadi orang HR mungkin lebih mudah untuk mendekati manusia. Tapi kita juga perlu seorang red brain dalam HR sebab red brain very objektif. Contohnya dalam melaksanakan polisi, menguatkuasakan polisi dan sebagainya, red brain penting juga dekat situ. So kita letakkan orang yang betul pada tempatnya. Dan yang terakhir sekali adalah disebabkan oleh tim kita dah pelbagai warna ni tadi, kemungkinan besar berlakunya konflik yang mana seorang ni, macam contoh yang saya bagi tadi, seorang green brain bercakap dengan seorang red brain, apa masalah dia? Seorang red brain dengan seorang blue brain. Contohnya seorang blue brain, dia perlu ada that personal kind of relationship. Mereka dah ada repo yang baik, senang nak bekerja. Tapi red brain is very objective. Kadang-kadang, contoh kalau boleh saya bagi contoh, seorang husband dia red brain, seorang wife dia blue brain. Apa kemungkinan konflik yang akan berlaku? Okay, mungkin seorang blue brain ni, because of the people person, dia akan tanya, abang sayang saya ke tak? Okay, red brain being objektif, dia kata, apa pula saya tak sayang awak? Saya kan dah belikan awak rumah, saya dah belikan awak kereta, saya dah belikan awak ni. Tapi seorang blue brain tu masih lagi, yelah, tapi abang sayang saya ke tak? Okay, apa yang berlaku dalam perspektif ni? Mungkin kadang-kadang orang red brain akan, you ni buang terbiat ke tanya soalan-soalan macam ni? Apa lagi yang you nak daripada I? Okay, konflik itu mungkin berlaku disebabkan oleh simple small thing. Sedangkan seorang blue brain just nak, because of dia people person, dia intuition based, dia nak just nak husband cakap, ya abang saya, terima kasih, itu je cukup kan. Tapi red brain because of dia rational, dia duk fikir macam mana nak justify in terms of apa lagi barang yang you nak, contohnya macam tu. Okay, overcoming conflicts. Okay, let's talk about leaders. Okay, dekat sini saya nak sesi interaktif sikit. Bila orang tanya dekat saya, warna apa yang paling sesuai untuk jadi leader? Jawapan dia adalah semua warna sesuai, dan apabila anda menjadi seorang leader, chances are you will reveal your true colours. Anda akan, kita akan nampak perwatakan seseorang tu. Okay, dekat sini saya akan tunjukkan beberapa contoh leader dan kata-kata daripada leader tersebut. Saya nak minta anda cuba teka leader ni kalau apa. Okay, yang pertama sekali adalah Tan Sri Tony Fernandez. So sekiranya anda dapat teka kalau apa, just type, salah pun tak kisah, just to make it a little bit interactive. Dia kata, you can have all the money in the world and you can have all the brilliant ideas, but if you don't have people, forget it. Agak-agak Tony Fernandez ni kalau apa, Tan Sri Tony Fernandez. Green, blue, biru. Okay. Seorang Tony Fernandez adalah seorang blue brainer. Okay, kenapa? Tony Fernandez, dia punya keyword dekat sini adalah the people. So dalam AirAsia sendiri, kalau kita tengok, Asia memang very much people centric punya organisation. Just because of seorang blue brain kita panggil the people person doesn't mean that orang blue brain ni always being nice. Tapi seorang blue brain akan mengambil consideration people. So dekat AirAsia kalau kita tengok tagline dia sendiri, now everyone can fly. Kita boleh nampak dekat situ very much blue punya element dekat situ. Dan dekat AirAsia juga dia ada satu inisiatif dipanggil All Star, which is talent.
dekat Tony Fernandez sendiri, sekiranya anda bagus, tak kira lah anda janitor ke, anda jenis yang kerja daripada bawah, if you are good and you are willing to, kita akan promote you, kita akan bantu you untuk jadi pilot dan sebagainya to achieve your dream. So it's very much people centric, so that's culture created in Asia. Okay, so second color, kalau boleh teka, Richard Branson, dia kata screw it, let's do it. Okay, agak-agak Sir Richard Branson kalau apa? Hijau, green. Okay, definitely Richard Branson adalah seorang green brainer. Yang mana Richard Branson sebenarnya kalau anda tengok dia punya cerita macam mana dia set up dia punya Virgin Airline okay, dyslexic Okay, interesting. Nanti sekejap lagi saya masuk topik disleksia tu kalau kita ada masa untuk kita kupaskan. Okay, kita pun dah terlebih masa ni sebenarnya. Okay, so Richard Branson, macam mana dia boleh set up dia punya Virgin Airline adalah satu hari dia pergi ke airport dekat Puerto Rico, dia nak terbang ke British Virgin Island, tiba-tiba flight dia cancel. Nah, apabila flight dia cancel, tiba-tiba dia dapat satu iklan untuk charter private jet, dan dia charter private jet dekat situ, dan orang-orang yang tadi flight kena cancel, semua disuruh dia jual tiket dekat situ, dan tu juga flight terbang, took off. Tiba-tiba orang sebelah dia kata, okay, you are very good in this, why don't you start airline business? Okay, Richard Branson balik ke British, balik ke England, dia punya negara, terus dia beli Boeing, dia terus call Boeing, ada flight second hand tak dia nak beli, dan dekat situ perniagaan Virgin Airline berjalan. So maksudnya tak perlu ada 5 tahun, 10 tahun punya projection planning, ROI analysis dan sebagainya. Just do it, screw it, let's do it. Green brain. Okay, thank you very much for the interaction. He is a dyslexic. Okay, yang ketiga, Michael Dell, dia kata our business is about technology, yes, but it's also about operation and customer relationship. Agak-agak Michael Dell kalau apa? Okay, Michael Dell adalah seorang pengasas kepada Dell Computer. Red, purple, blue. Okay, blue sebab apa? Sebab background blue. Purple. Okay, Michael Dell adalah seorang purple brain. Sebab Michael Dell kalau kita tengok komputer Dell. Kenapa komputer Dell murah berbanding dengan kompetitor yang lain? Sebab Michael Dell sendiri dia ada satu proses yang sangat efisien, because of seorang purple brain ni dia boleh berdetail, boleh buat satu proses perancangan yang sangat rapi, spek yang masih sama, harga sangat jauh rendah. Kalau kita tengok history Michael Dell ni pun, masa dia belajar dulu, dia sebenarnya dia distribute magazine, Houston Magazine kalau tak silap saya. Dan macam mana dia distribute ni, dalam dia distribute ni pun dia collect data dan dia buat keputusan berdasarkan data tersebut. Maksudnya dia tengok, okay, dekat sini orang ni lebih suka beli, orang dekat kawasan sini tak berapa suka beli. So dia dah dapatkan maklumat-maklumat tu untuk membantu mereka untuk buat membantu beliau untuk buat keputusan. Okay, finally when Bill Gates, William Henry Gates atau Bill Gates, agak-agak Bill Gates kalau apa? Dia kata, when Paul Allen and I started Microsoft about 30 years ago, we had big dreams about software. We had dreams about the impact it could have. We talk about a computer on every desk in every home. Agak-agak Bill Gates kalau apa? Okay, red. Okay, thank you very much. Yes, Bill Gates merupakan seorang red brainer yang mana very objektif dalam buat, okay, objektif dia pada zaman Microsoft dulu. Ini objektifnya, dia kata we talk about a computer on every desk in every home. Ini merupakan dia punya objektif, dan sepanjang dia membina Microsoft, itulah objektif dia. Dan Bill Gates is very much macam tak ada perasaan. Kalau kita tengok orang red brain ni kadang-kadang macam seolah-olah macam tak ada perasaan. Dia macam bukan tak ada perasaan, tapi dia very that's how we identify the red brainer. Okay, application in managing people. Okay, ni as a conclusion. How do I use ni? Yang pertama sekali is know thyself. Kita kena kenal siapa diri kita. Once we understand ourselves, bila kita kenal diri kita, kita boleh buat keputusan yang lebih baik untuk diri kita, dan kita boleh kenal dunia kita macam mana.
Socrates dah cakap bertahun-tahun namanya, dia kata know thyself. So conclusion number 1, know who you are, know your world and be true to who you are at your best. Dalam arti kata lain, kita jadi diri kita yang terbaik, diri kita versi yang terbaik. Okey, yang kedua, kita kenal orang dalam organisasi kita supaya kita dapat membantu mereka untuk buat keputusan berdasarkan cara yang lebih mudah. Okey, sebagai contoh dalam ni contoh organisation chart. This is a real organisation chart. Bos dia adalah seorang blue brainer. Okey, kalau dalam training saya biasanya kita buat simulation. So seorang blue brain ni dia lebih suka apabila kita datang dekat dia, kita build that rapport first. Maksudnya kita jangan cakap pasal terus objektif, jangan terus sergah dia. Okey bos, saya nak ni, tolong approve sekarang. Tidak. Kita cakap, Assalamualaikum bos, apa khabar bos? Okey bos, hujung minggu hari tu macam mana bos? Saya nampak bos main golf dengan kawan-kawan. Seronok tak bos? Okey, kita mulakan dengan that kind of conversation, build rapport dulu. Barulah kita, sebenarnya bos saya ada tujuan sikit, saya nak minta approve this form dan sebagainya. Okey, lebih mudah berbanding dengan red brain. Red brain janganlah kita datang-datang, Assalamualaikum bos, bos apa khabar bos, anak sihat bos. Nanti orang red brain akan cakap, kau nak apa sebenarnya? So red brain objektif please straight to the point. Okay, red brain straight to the point. So understanding your boss, understanding your people, understanding your people in your organization will help you to actually communicate better and achieve your objective easier. Dengan membantu mereka, kita communicate based on dia punya perspektif. Okay, nombor 3 adalah bring the right color to your team. Okay, setiap warna sekali lagi ada contribution yang tertentu dalam organisasi. Contohnya red brain dia boleh clarify objektif, long term punya strategi. Green brain dia nak move cepat. And green brain is very good at short term punya strategi. Benda tu nak settle minggu depan, benda tu nak settle lagi 2-3 hari, tak ada masalah, kita buat sekarang. Okay, purple brain very much bila benda dah cantik, kita nak to make it operationalize. Purple brain ada satu advantage yang sangat tinggi dekat situ. Dan apabila purple brain buat SOP, biasanya SOP tu sangat praktikal. Kalau kita boleh tengok orang macam McDonald's apa semua ni, SOP cantik disebabkan oleh mereka ada purple brain yang sebenarnya design. The McDonald Brothers dulu, mungkin mereka adalah seorang purple brain yang design the whole system. Dan blue brain to connect people, to organize, stimulate, and communication is advantage yang ada pada blue brain. So we need all colors in our organization supaya kita dapat satu organisasi yang lebih mantap. Okay, yang terakhir sekali, if we have subordinate, let people do things their way. So dalam arti kata lain, saya suka quote daripada General George S. Patton, ni general yang legend. Dia kata, if you tell people where to go but not how to get there, you'll be amazed at the results. So kita bagi objektif pada ni, because of green brain ada cara mereka untuk jalankan sesuatu, red brain ada cara mereka, purple brain ada cara mereka untuk jalankan sesuatu. So we don't have to dictate every single thing pada anak buah kita, because of orang lain ada cara lain untuk mencapai objektif yang sama. So saya suka quote ni, dan I think this is a very powerful quote to make us to become a good leader. Okey, saya rasa setakat itu saja saya punya pembentangan pada hari ini. Terima kasih, dan kita buka kepada Q&A kalau ada. Thank you so much, Johan. That was really good session. I have a few questions myself. Okay. I think the first one was you already answered it. What if I find myself having a little bit of colors from all the colors? So I think you've already answered that one. Now, the second question that I had in mind is that what if, like you see in an organization or in a department, right? What are the chances that you find majority of people in the same color? Because let's say I'm a manager and I'm red colored, so I may hire somebody which I feel comfortable who's also red. I may not know that, but that person will be red. Then is there possibility that one department or one organization has a majority color, and is that good for the organization, or is it better if an organization or a department have multicolors? Okay, the blanket answer is it's in today's world, it is better for our team to have multiple colors, because of right now we are not so much doing routine works or process based work. We are doing more of thinking work. And in today's world, we appreciate more of innovation. So
So innovation can flourish if we have people from different perspective. Okay, I'll give you an example. In the past, example, if you want to build a bridge, kalau boleh saya campurkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Okay, kalau kita nak buat jambatan, you want to build a bridge, it is best to have a red brain engineer. Why? Because we don't want the bridge to collapse after we build. Kalau green brain buat, kali pertama buat mungkin runtuh, kali kedua buat runtuh, kali ketiga buat baru okey. Mungkin it's not very a good idea. So a red brain might have that advantage, and if we have a team of a red brain people to design a very I can say kukuh, a bridge yang kukuh, that may be a good idea. But in today's world, we don't really work based on that anymore. Contohnya kalau kita nak buat jambatan zaman sekarang, kalau kita tengok jambatan dekat Putrajaya, dia bukan setakat jambatan, tetapi ada banyak nilai-nilai lain. Contohnya jambatan dekat Putrajaya tu kita tengok dia ada design yang macam very futuristic, cucuk sana cucuk sini, that kind of ni. So in other words, seorang green brain mungkin boleh contribute that kind of input. Okay, why don't kita buat? Because of green brain, sometimes dia akan cakap benda-benda yang maybe out of the norm sikit kan. Because of everything is not connected, dia boleh cantum satu benda yang dia nampak dekat Brazil, satu lagi dekat ni. And the idea is a little bit wild. And we need also a blue brainer because of, contohnya kalau kita tengok dekat Putrajaya tu, jambatan dia ada lampu. Lampu ni pula bagi satu mood, bagi satu feeling, emotion dan sebagainya. And blue brain might have advantage on that. So kalau kita punya team hanya ada satu color, based on kita punya job scope, kalau job scope kita perlukan kita terkehadapan, innovation, perlukan ni, we need a team of multiple colors. Okay, but definitely in certain field we requires more of certain colors lah. So for example, like the example I mentioned just now, an audit team is best if we can put red and purple as majority, but at the same time how do I say depends on kita punya job scope lah. So kalau job scope kita memerlukan kita okay, it's okay untuk kita just follow the rules apa semua, then maybe one color can. So at the end of the day, it depends on what we want to achieve. So Thank you very much. Your question. Yes, you did. And I think earlier somebody asked in the chat group, and this is one of my questions as well. So when we hire people, all right, how do we determine whether this person, what color is this person? Is there an assessment that we can use? Yes, the assessment that I showed just now with the graph, that 20 soalan, kita just jawab 20 soalan. Of course, the assessment is licensed, so we have to pay to the principals, and then they will give a report, a complete report, whereby, for example, like if you are red brain, how do you deal with a blue brain? How do you deal with a purple brain in the context right. of that kind of thing lah. So it's quite detailed. You can contact me if you are interested to know more about that. But there are some instruments. The second way is actually to ask, to have conversation, to ask a certain kind of questions lah. Right. Another way is actually you can notice someone based on how they speak. So may not applicable to all, because of when you are in interview, that person can be like macam not being themselves. So it's quite difficult. But if, for example, like someone on stage, sometimes you can clearly see. Contohnya seorang green brain, dia akan cakap dalam keadaan yang macam kalau dia cakap dalam keadaan spontan, tak perlukan teks, dia akan nampak dia punya idea sekejap ke sini. Topik dia macam very much ni. I give you example. A red brain dia akan lebih flat. A blue brain you can somehow sense. A purple brain dia takkan macam terlalu okay, a purple brain dengan red brain maybe almost the same, but red brain you can see that not so much of facial expression in terms of the delivery. Contoh if I can give you an example in our Malaysian politicians lah. Tun Mahathir is very much red brain, and you can see bila dia bercakap tone dia a little bit flat. Tun Abdullah Badawi is a blue brain. So when he speaks, somehow they talk about people, bekerjalah bersama saya, bukan untuk saya, that kind of words. Datuk Seri Anwar Ibrahim is a green brain.
That's why dia bila bercakap, dia punya tone kejap naik, kejap turun. It's very much I can say, ups and down, and sometimes you can see dia punya content mungkin surface, but dia punya delivery is very powerful. So he used his strength in terms of dia punya delivery. So I hope that also answer the questions. It did. Thank you very much. So we have 4 questions here. The first one is, adakah usia dan pangkat boleh memainkan peranan kita? Okay, okay, dia punya the concept of color brain ni, dia sebenarnya dalam kajian dia kata sebenarnya dalam otak kita ni ada beberapa gene yang membentuk kita punya color brain. So dalam arti kata lain, kalau saya lahir dalam keadaan green brain, saya akan mati dalam keadaan green brain juga. So maksudnya dia tidak berubah berdasarkan umur kita. Okay, tapi of course kita boleh belajar yang lain-lain, tapi dia tidak merubah kita punya the core color, the true color yang kita ada tu. Right. I think the second question is almost the same, which she's also asking, is there a difference between age and sex? Okay, dari konteks colored brain tidak ada perbezaan, tapi dalam kajian yang lain, contohnya contoh yang saya bagi tadi adalah blue brain is good at multitasking. So kalau kita tengok lelaki dengan perempuan, siapa better in terms of multitasking? In general, perempuan dia punya brain hardwired somehow, dia memang lebih baik multitasking. So kalau kita ada seorang blue brain yang perempuan, maksudnya dia boleh multitask lebih baik berbanding dengan seorang blue brain yang lelaki. So dekat situ ada perbezaan sikit, tapi color brain tidak ada ni, maksudnya jantina. Saya jumpa seorang red brain yang perempuan, saya jumpa seorang blue brain yang lelaki. So dari segi jantina tidak berapa mainkan peranan. Alright, thank you. Next one is, any research study on the effective communication with colored brain in managing organizations? Okay, the research, if you I perhaps this is from purple brain or red brain kot yang tanya tentang research. Okay, there is a research called ambiguity relief process. The real term saya tak pasti, tapi dia punya term is ambiguity relief. Kalau boleh saya tulis dekat ni, you can just Google ambiguity relief. Okay, maksudnya macam mana dia nak dapatkan melegakan dia punya kesamaran. Okay, terjemahan dalam bahasa Melayu. That was the research done by Atta Kamazi, bercakap tentang the process dan sebagainya. Ada faktor-faktor yang menyebabkan kenapa seseorang tu berfikir sebegitu. Dan since tadi someone mentioned about dyslexia, Atta Kamazi also did some research, because a lot of brain research focusing in the past, a lot of brain research focusing very much on the what's wrong about the brain. So for example, like the dyslexia, OCD, Asperger dan sebagainya. So based on Atta Kamazi, dia boleh mapkan sebenarnya seorang green brain towards an extreme. So maksudnya dalam bahasa saya, seorang green pekat, kemungkinan besar dia akan ada simptom dyslexia. So Richard Branson, for example, seorang yang dyslexia because of this seorang green brain yang pekat lah. Seorang red brain yang terlebih red, kita panggil dia OCD, seorang blue brain yang tersangat blue, kemungkinan dia ada simptom depression. Seorang purple brain yang toward an extreme, dia punya simptom is Asperger. So baru-baru ni saya ada jumpa seorang kawan yang anak dia Asperger. So bila saya minta dia describe macam mana anak dia, exactly like a purple brain but really extreme punya purple brain. You cannot give them instruction pergi buang sampah, dia tak faham. Kata pergi buang sampah dekat mana? Okey, buang sampah dekat dapur pun tak faham. Dekat dapur, dekat depan sink. You can have to give a very clear instruction to that person. But the good thing about person yang ada Asperger ni, dia genius. IQ dia kata walaupun dia budak lagi, IQ dah 120. So walaupun dah anak umur belum sekolah, dah boleh cakap tentang planet, dia boleh cakap tentang the new discovery, cakap pasal kapal terbang, berapa jenis kapal terbang, the different types of commercial airline, apa semua tu dia punya kelebihan because of purple brain information kan. So you imagine someone who have extreme information. So saya harap itu penambahan daripada soalan tadi. Alright, thank you. Next one is
A nice question. I like this one. Sekiranya profil diri saya warna merah, bagaimana cara untuk saya mendekati orang yang berprofil warna hijau? Adakah saya perlu menukar identiti saya supaya sama dengan beliau? Okay, thank you very much. A very good question. Okay, so point here dekat sini adalah kita tidak perlu merubah diri kita, tetapi kita boleh merubah cara kita berkomunikasi dengan mereka sekiranya kita, that's why kalau kita faham the concept of colored brain, kita boleh faham kenapa mereka membuat reaksi sedemikian. Contohnya kalau kita ada sekiranya tadi tuan ke puan, let's say you are red brainer and your boss is green brainer dan bos seorang green. Saya boleh rasa, bukan boleh jamin lah, tapi saya boleh anggarkan salah satu frustration anda dengan bos adalah bos akan buat keputusan hari ini dia kata A, kemungkinan esok dia tukar pergi B. Why? Because of dia ada that kind of ni. So the best thing yang kita boleh buat adalah kita kena sebagai seorang merah dia akan rasa pressure because seorang red brain bila dia dah buat keputusan, biasanya keputusan tu a little bit firm. So when they have to change the decision, dia akan rasa sedikit stress. So the best thing is actually for you to aware this is who your boss is, and then just be prepared that your boss akan buat macam tu. So dia tak adalah macam you rasa macam bengang ataupun you start to judge your boss tak ada pendirian, lalang dan sebagainya. So in other words, you understand dia punya perspektif and then you can somehow predict how they will make certain kind of decision. Kalau anda seorang merah, anda ada seorang anak buah yang green, you have to communicate in a way that dia inilah understand your expectations sebagai seorang yang red. Okay. Thank you, Johan. It works better if the whole team understand about colored brain. So that's why we when we did training, we always recommend that kalau semua orang dalam tu, sebab kadang-kadang letih lah kan, kita je nak faham dia kan, dia tak nak faham kita kan. When we understand each other, that will become better. Okay. Thank you. The next one is how to manage the extreme people on certain color brain, especially kids. Okay. So again, I don't have a specific techniques for you to like macam kalau anak dia macam ni buat macam ni dan sebagainya. But at least you understand the context, then you understand why they are like that. So sebagai contoh, anak saya seorang green brain. Green brain perlu take action, dan disebabkan dia perlu take action, dia akan rasa sangat stres apabila kita suruh dia duduk, kita suruh dia baca. Dia cakap, pergi buat kerja rumah, baca. Nanti dia tak akan rasa macam seronok belajar sebab dia perlu take action. Tapi kalau kita bagi dia kerja-kerja yang macam bagi dia buat barang lah, kotak tu dia pergi potong apa semua, that is action, action based punya kerja. Dia memang sangat inclined towards that. So apa yang kita boleh buat adalah kita adapt dengan cara dia. So kalau contohnya kalau kita nak mengajar dia, kita tak boleh nak mengajar cara dengan suruh dia baca buku, dia mungkin tak efektif. So kalau kita boleh ajar cara dengan dia, okay, why not this kotak-kotak ni you potong-potong, you letakkan 3 key points dalam topik A. Okay, that will make dia punya learning fun, and then actually we achieve our objective in a way that cara yang sesuai dengan mereka lah. Okay, saya harap menjawab soalan walaupun secara Thank you, Johan. I think that's it for the day. Just one question which Sharifah is asking, is there any questionnaires that we can download? Okay, unfortunately I don't have the questionnaire that we can download. And the question again is licensed, is a proprietary ataupun dia hak milik copyright protected. Yeah. Copyright protected. So because of that, I think we should respect the copyright of the author. In fact, when I conduct my trainings, I have to pay certain kind of amount. Saya perlu membayar licensing daripada dia punya principal, which is Arthur Kamazi yang merupakan pengasas kepada Colored Brain. So saya memang tak ada, bukan saya tak ada lah, saya tak boleh nak memberikan questionnaire yang download. Understand, Johan, thank you. The last thing before we go, I think you just want to introduce to Zaharia about your book, because she says, can you propose a good book to read on this topic?
Okay, okay, Atika Mazid wrote a book on the color brain communication field manual, and myself also, dalam bahasa Melayu saya menulis buku berjudul Komunikasi Warna. Boleh didapati dekat meja bookstore, MPH, Popular, Borders, ataupun boleh tempat online dari www.komunikasiwarna.com sekiranya anda berminat. Dan kami juga ada public program lah, kalau sekiranya berminat lebih lanjut boleh just hubungi saya lah. Thank you so much, Johan. It was a really interesting session today, and thank you so much for your time. You spent more than an hour with us. Thank you very much. And on behalf of all the participants, it was a really good session and interesting one. Thank you. Okay, terima kasih. Thank you. See you.